Kita kena reply dengan sepantas kilat. Orang sekarang bila dia WhatsApp kita, dia nak kita reply secepat yang mungkin. Jangan WhatsApp hari Isnin minggu depan baru reply. Walaupun hari yang sama, tapi dia adalah minggu yang berbeza. Okay? Sebab ibaratkan macam kekasih. Kalau kita contoh, kita WhatsApp girlfriend, mungkin kat dalam ni yang dah berumah tangga, harapnya tak ada skandal lah. Okay? Ibaratkan kalau dia WhatsApp kita lah, dia WhatsApp ataupun dia message kita, dan kita reply lambat. So sama juga, dia akan rasa down, dia rasa macam ya tak ya. Kalau sebagai seller pula, seller dengan pembeli, okay, seller dengan customer, seller ni betul ke nak jual, reply lambat. Kalau orang yang bercinta, dia ni betul ke serius dengan aku, dia ni macam tak hargai aku je. So sama juga dengan konsep bisnes. So kena ingat benda ni, kena ingat dia ialah small things yang buat big impact. Okay, small things tapi bagi big impact. Ingat balik dengan pesanan awal saya tu, orang membeli bukan sebab produk, tapi orang membeli sebab servis yang kita bagi.